Bagi memeriahkan sambutan Aidilfitri, penduduk kampung Curug Paloh di Kuantan, Pahang mengambil inisiatif masang ratusan pelita di sekitar laman rumah dan di tepi jalan raya utama. Aktiviti itu sedikit sebanyak menceriakan penduduk yang berdepan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat bagi mencegah COVID-19. Menurut Pengerusi Persatuan Warga Prihatin Curug Paloh, Nur Adnan Muhammad Nur, aktiviti dilakukan bagi menyambut malam 7 likur. Ia dianjurkan selepas penduduk mencadangkan supaya diadakan aktiviti bagi memeriahkan ketibaan Syawal walaupun sambutan tahun ini berdasarkan norma baru bagi memutuskan rantaian COVID-19. Ini kita ada ramai AJK dan dia orang yang bagi apa ni, bagi idea untuk buat pelita 7 likur ni. Apabila kita pun automatik lah on lah benda macam ni, dan kita cari bajet dalam RM500 untuk dia orang buat. Yang mana dia orang pergi cari kayu, kita dapat sumber pun macam buluh pun percuma daripada penduduk Curug Paloh ni. Selain memasang pelita moden, penduduk turut bergotong royong menghasilkan pelita daripada buluh. Berdasarkan sambutan menggalakkan, pihaknya merancang untuk menjadikan ia acara tahunan penduduk kampung setiap kali menjelang Aidilfitri. Usaha itu turut mendapat perhatian orang ramai yang lalu-lalang di kawasan kampung apabila berhenti untuk bergambar. Setakat ini, 280 pelita telah dipasang di sekitar kampung. Jumlah itu akan ditambah sehingga ketibaan Syawal.